Can I see the bus first? Seating dia padu weh. The most luxury. Kita nak travel lebih kurang 200 km. VIP sofa. Oh, USB pun ada geng. Tengok ada switch dia. Turun bawah. Boleh baring kau-kau lah geng. Semua lokal, tak ada turis. Lepas stop lebih kurang dalam 15 minit lah. Maggi, kacang. Kita buh black coffee satu no. Tiba-tiba naik atas ada ayak. Jam lah depan ni. Jenis dia throughout highways. Mereka buat jambatan rapat gila ni. Habuk geng. Kau tengok jalan dia. Patutlah bus stop dekat area-area macam ni. You do by yourself? Banyak bus jugalah stop kat sini. What's your name? Katya from Russia. No, приятного познакомиться, Katya. Macam mana dia nak keluar ni? Lagi 104 km. Stop untuk washroom break lah. Ada tanda jalan pun nampak baru kat sini. Untuk RM30 memang padu lah. Tamil lah? Ama, Pinang. Penang learning lah. Pernah kerja dekat Penang juga. Ni baru hotel kita. Excuse me. Bilik kita untuk satu malam ni. Yang ni lah makanan tradisional Nepal. Sedap juga. Oh, pedahi lah. Tasik Pewa. You will be my guide today, is it? Dia tengah negotiate taxi. Local bus ni pun padu juga lah. Telok ada, barang makanan ada. Klasik punya bus lah. Aku terpaksa duduk terkangkang geng. Kat gila dengan kepala aku. Alu, potato. Bawang pula. Sampai tengok laluan semua penuh dengan barang. Kita enjoy semua benda-benda ni. Luar jalan berliku macam ni. Dalam mereka duk nyanyi lagu. Kaki dah mula sakit dah. Kaki aku nak pergi macam mana ni. Aduh, dengan beg berat ni macam mana aku memang lekis krem. Krem. Selamat datang ke Travel Mission Gang. Ni pukul 6 pagi, lebih kurang 4 Celsius dekat Kathmandu ni. Kira awal lagi lah. Aku dengan beg yang berat ni duduk jalan pergi bus station. Dia lebih kurang 15 minit daripada sini. Tapi beg ni berat. Tak apa, jom. Bandar masih kosong lagi. Cuma beberapa orang yang pergi kerja ni daripada start ada lah. Safety wise aku rasa completely safe lah geng. Journey ada dalam 10 minit lagi. Kita jalan lagi. Yang ni nampak macam sekolah. Budak-budak duk masuk. Ni semua motor taksi lah. Boleh juga naik. Beberapa kedai dah buka dah. Especially kedai macam jual makanan lah. Kita ada 5 minit lagi. Nampak macam dah masuk jalan besar. Aku rasa kena corner tang ni, kok kiri. Betul lah. Lepas tu aku rasa jalan terus je kot. Ada 2 minit lagi. Ni kot tempat dia. Pokhara. Kita nak paisa. So tell price. 1,200 just. Can I see the bus first? Okay, let's go. Ada boleh bawa macam tu je. Habaq lu harga. Okay geng, ni lah bus dia. 1,200 je. Tengok tempat bus ni. Wah, terbaik lah geng. Seating dia padu weh. Padu gila. AC bus? Full AC. Full AC. Okay, bye. Oh, sofa. Okay, good. This is luxury. The most luxury. Yes, you can sit here. Okay. Geng, aku rasa aku dah dapat best deal. Bag aku dah letak atas. Aku rasa dia punya deal ni memang terbaik lah. Sebab kita nak travel lebih kurang 200 km. Harga dia lebih kurang 30 lebih lah. So terbaik lah. Kita turun bawah dulu. Bag aku dah letak lah kat dalam. Jom. Every people for Malaysia, you will come in Nepal fully peace right now. Okay, no problem. Ni bus dia. Company dia nama Baba Adventure. VIP sofa. Kita tengok dulu. Ni luaran bas lah. Kita masuk dalam sikit. Laluan tangga dia. Ni tempat driver dia. Boy, I'm from Malaysia. Namaste. Fully AC bus. Tapi harga dia hampa tengok RM30 je. Ni tempat kita. Dia bagi single seat. Sofa seat lah. Senang kata. Ada apa kat sini? Tempat nak letak botol ke ayak ke. Oh, USB pun ada geng. Lepas tu yang ni mungkin seating punya ni. Geng, ni aku dah duduk dah atas seating ni. Hampa tengok sendirilah. Sangat lembut. Boleh lompat macam katil kot. Yang sebelah ni, hampa tengok ada switch dia. Kita boleh turun bawah. Oh, boleh baring kau-kau lah geng. Ni boleh tidur sedap ni. Terbaik. Aku cukup happy lah. Depan ni hampa tengok ada tempat nak gantung something lah. Plastik ke.
apa-apa pun boleh buat. Bawah pun kaki tak adalah sempit sangat sebab boleh baring kot belakang. Ni pun cantik. Ada kipas juga. Kita tengok sikit suasana kat luar Nepal, dekat area station bus ni. Tempat ni nama dia tourist bus stop tau, tapi dia tak ada macam bus stop. Dia kira bus dia semua tepi jalan. Aku expect bila tourist bus stop ni dia proper bus stop, tapi rupanya semua bus berdiri kat tepi jalan. Aku rasa ada banyak company kat sini. Mereka berebut-rebut lah. Kita dapat yang first bus kita pun dah dapat good deal. So aku rasa tak payah pinjau lah kot. Aku tanya dia, journey kita akan ambil berapa lama? Dia kata lebih kurang 6 jam. Kalau tak ada problem kat jalan raya, okey. Bas kita dah start dah. Saya kena tinggal baru tahu. Bas kosong je. Mungkin ada stop lain lagi kot. Backpacking aku pun aku letak atas ni je. Save sikit. Ni data daripada Google Map. 5 jam 36 minit. Kita tengoklah realitinya. Okey, bas dah start gerak geng. Okey, berapa tu? 7, 10 minit. Okey. Geng, duk nampak macam bas ni dia stop dekat banyak tempat weh. View terbaik lah geng. Kita tengok sunrise dengan bangunan-bangunan dia. Ada satu lagi stop kat sini. Nampak macam orang akan naik lagi. Orang yang baru naik dekat stop ni, dia baik ketik duit lah. Throughout kita punya journey ni macam-macam view kita dapat. Kat tempat letak kaki ni mungkin boleh nampak macam dia sempit sikit, tapi dia okey jugalah sebab boleh letak atas ni. Dan kalau hampa tengok kat tepi ni yang tunjuk nampak support untuk betis pun sangat comfy lah. Hampa tengok ni sangat comfy. Geng, nampak macam kita dah masuk jalan yang ganas. Okay, kita enjoy. Hampa tengok jalan raya kat bawah tu. Lepas stop ni tengah-tengah ni. Oh, sebab ada bas satu lagi kat sebelah sana. Dia tak boleh jalan sekali. Kita betul-betul we are on beach. Nepal ni kawasan pergunungan, so kita tak boleh lari lah daripada jalan yang pusing-pusing ni. Kita antara Cameron Highland, Genting Highland pun pening tu. Ni pergunungan ni Himalaya kot. Bas ni boleh kata tak penuh lagi, tapi semua orang yang aku tengok semua lokal. Tak ada turis yang ambil bas ni. Dengan seat comfortable macam ni, bolehlah kita tidur sat. Geng, lepas stop sat, tak tahu berapa lama. Kita pergi tanya 10 or 15 minutes. Okay, thank you. Oh, ada tandas. Lepas tu kalau nak makan pun boleh lah kat sini. Tengok ada makanan apa kat sini. Oh, panas-panas mereka bagi. Macam Maggi, kacang, potato. Semua panas-panas. Kat sini ada kopi, tea. Banyak juga bas-bas yang tunggu kat sini. Lepas kita jalan, kita tengok sikit area dia macam mana. Lawa view dah. Lepas ni mereka buat kerja apa aku tak tahu. Harga dia, kita ambil satu kat sini, cafe latte, RM180. Tengok kedai ni dia jual apa? Ada ayak sejuk. Hello. Ada macam biskut-biskut. Ada kek kat sini. Keropok semua ada. Padu lah. Ini tempat makan. Ini tandas dia. Hampa tengok tandas dia, tandas cangkung, tapi bersih okey lah. Ada paip air. Jangan expect bidet lah, geng. Banyak anjing-anjing kecil kat sini, puppies yang comel. Ada banyak kat sini. Ni mak dia. Sehari dia ingat aku kacau anak dia pula no. Ni sebelah ni nampak macam ada rumah orang. Layan lah. Lepas stop lebih kurang dalam 15 minit lah. Not more than that. Kita pergi tandas lah. Maybe kita bawa black tea satu. RM40. One black tea. Oh, this is Nepal coffee. Oh, it's all Nepal coffee. Okay, give me just black coffee. Yeah. Kita bawa black coffee satu no. Oh,
sejuk-sejuk macam ni, bila minum panas ni best lah. Weather dia pun kalau hampa tengok sedap lah. Dia sejuk tapi ada cahaya matahari, undescribable. Geng, daripada start bas kita, bolehlah naik. Tiba-tiba naik atas ada ayak. Bila aku tanya, dia kata ayak free. Tengok sikit jalan mereka ni macam mana. Geng, mereka kata dah masuk highways, tapi tak nampak macam highways lah, macam jalan biasa je. Tunjuk sikit gambar. Bas ni banyak stop lah sebab trafik dia, tapi pemandangan dia worth it lah. Dia jam lah depan ni. Highway kat Nepal ni reality dia. Journey dia throughout highways. Bas dah stop berapa kali dah. Patutlah abang tu abang, kalau tak ada problem kat trafik, boleh sampai dalam 6 jam. Nampak gaya macam jauh lagi lah perjalanan kita. Okay geng, hampa cuba tengok ni lah highway dekat Nepal ni. Nama highway ni Prithvi Highway, tak silap aku. Mereka duk buat jambatan apa benda aku pun tak tahu. Dahsyat lah kita punya journey kali ni. Sangat ganas. Ui, rapat gila ni. Lori besar-besar, bas, semua lalu dekat satu jalan kecil ni. Driver-driver sini memang pakar lah, memang power aku boleh kata. Dah 3 jam geng, kita dah tempuh 60 km kod Google Map ni. Walaupun journey yang agak lama dengan journey yang agak rough, macam bas dia pun duk goyang-goyang kan. Tengok tu. Tapi dia punya pemandangan dengan dia punya seating yang macam VIP ni sedap, tak teruk sangat. Berhabuk geng, kau tengok jalan dia, dia nampak habuk. Geng, kita dah masuk kita punya second stop. Depan ni ada kedai makan satu. Tengok dulu apa ada kat sini. Tak mau makan lagi lah. Oh, dia ada macam makanan buffet kat sini. Tempat duduk. Oh, ni kita nak tengok ni. Makanan dia macam buffet. Oh, setting dia sempoi lah. Tapi yang paling sempoi kat sini aku rasa view ni. Patutlah bus stop dekat area-area macam ni. Baik gila geng view dia. Setting kedai ni pun agak lawa lah. Hampa tengok ada pokok-pokok dia. Tengah-tengah tu mereka letak meja, kursi. Nice. Daripada jual macam akak-akak pokok yang mereka buat jadi art. Kawan ni tengah buat. You do by yourself? Oh, very good. How much? 500, 600. Oh, okay. Tak adalah mahal sangat. How much is the buffet? How much? 500. Oh, okay. Tak ada mahal sangat geng. Lebih kurang dalam belah-belah ringgit lah. 13, 14. Lebih kurang macam tu lah. Kita tengok ada apa. Ada roti, ada kuah dal, ada nasi, ada noodles, ada goreng-goreng, ada sayur, ada ubi, ada macam ikan kering. Baik juga lah. Cuma aku tak lapar lagi lah geng. Aku tak mau makan lagi. Itu je. Kalau tidak memang sempoi dah lah makanan tu. Banyak bas jugalah stop kat sini. Almost macam lunch jugalah yang ni. Geng, aku macam underestimate jugalah dia punya tandas dia. Tapi tandas dia sebenarnya actually bersih ha? And dekat stop ni, dia bukan setakat tandas cangkung, tandas duduk pun ada. Dan aku tengok bersih weh. Stop first tadi, lepas stop sejam lebih. Sekarang ni berapa jam kita tengok. Stop kedua ni lepas 4 jam jugalah. Start ada penampakan foreigner, orang putih. Lepas tu aku tengok orang China pun duk ada. Mereka main naik bas apa aku tak tahu. Kita boleh nampak ada tourist van satu kat sini, macam private van. Dan nampak macam tourist daripada China. Memang betul lah, macam turis daripada China. Geng, bukan kita saja, kita ada satu lagi foreigner yang naik bas nak experience local macam kita. Kita tanya dia, what's your name? Katya. Katya. Where are you from? From Russia. Oh, я могу говорить по-русски. Ну, чуть-чуть. Я там учитель в медицинском 6 лет. Сейчас я уже забыл много. Главная практика. Да. Как ваша experience? Ну, вот автобус
Прекрасный. Прекрасный, Очень да? комфортный. Да, очень комфортный. Хороший. Ну, приятного познакомиться, Катя. Взаимно. Да. Увидимся. Да. Да. Пока. Jugalah foreigner dekat area ni aku boleh jumpa. Ada yang private jeep, ada yang naik bas macam kita. Salah seorang kita jumpa tu punya susah lah nak parking bas kat sini. Tempat dah lah kecil. Ni bas kita. Macam mana dia nak keluar ni? Aduh. Geng, kat sini stok panjang gak ah. Lebih kurang setengah jam gak. Okey, nampak macam driver kita dah duduk dah. Bas mungkin nak bergerak dah. Jom lah, kita pun boleh naik dah. Geng, baru pukul 12 lah ni. Dah 5 jam dah. Tapi kalau aku tengok distance dekat Google Map, kita baru tempuh dalam 100 km lah, lebih kurang 96 km to be exact. Ada lagi 104 km. Kalau ikut pengiraan 5 jam untuk 100 km, maksudnya ada 5 jam lagi. Dekat Google Map tunjuk 2,5 jam je. Lepas kita tengok lah. Geng, hampa tengok pokok-pokok kat sini semua nampak macam black and white. Dia bukan daripada tak hijau, tapi disebabkan habuk yang terlalu banyak, nampak semua black and white kat sini. Geng, sekarang ni dia nampak macam masuk suasana perkampungan lah. Tadi dia lebih ke arah gunung semua. Sekarang ni aku dah nampak macam ada tanaman. Geng, ada 30 km lagi. Tapi dia pas stop untuk washroom break lah. Boleh lah keluar sat ambil angin. Duduk lama kan. Geng, probably ni stop terakhir kita. Ada juga kedai kopi semua kat sini. Ada tandas. Jalan raya kat sini dah elok sikit lah. Aku duk nampak macam dah bersih sikit. That's why hampa tengok the first half of the road ni dia ambil masa banyak. Tapi second half ni okey sikit lah. Jalan pun nampak baru kat sini. Macam tadi tu under construction. Okey, tak ada apa sangat. Kita naik balik lah bas. Geng, tiba-tiba jadi hangat gila. Rasa kena buka aircon kat atas ni. Okey lah, sejuk sikit aircon tu. Aku ingat aircon slow ke apa kan. Buka-buka betul-betul dia bagi kat muka. Dah tunggu lagi, tak tahu berapa lama. Tak silap aku dalam 15 km lagi. Nampak gaya macam dah masuk kawasan Pokhara. Tak silap aku dalam maksimum 10 minit kot akan sampai. Hopefully lah. Aircon pun dah off dah. Orang pun makin berdiri. So dah sampai kot. Okey lah, dah sampai bus station. Pukul 3 jugalah. Untuk RM30 memang padu lah. Bas dah berhenti dah. Kita ambil beg kita yang besar ni. Aduh, berat geng. Mai dah tunggu nak ni kita 2 km je hotel dari sini. Nak jalan pun boleh. Tengok berapa dia ambil. Okey, keluar dah daripada bas. Kita pergi jalan-jalan, cari teksi. Tengok dia charge berapa. Kalau tidak, tengok lah macam mana. Tengok mana terbaik. By the way geng, selamat datang ke Pokhara. Salah satu negeri yang sangat cantik. Aku pernah pergi 3 tahun lepas. Boleh kata banyak tempat aku pergi. Pokhara ni antara yang cantik lah dari segi alam semula jadi dia. Lalu Peta Marga 2 km. Lalu Peta Marga. Lalu Pati 400 rupees. Lalu Peta Marga. Lalu Pati. हाँ Lalu Pati तो 2 किलोमीटर 2 किलो 300 नहीं 350 नॉर्मल रेट है सर ये नहीं 300 नहीं लालू बाते 200 लालू बाते 200 स्टेट 200 अच्छा 300 no 200 माउंटेन हाउस हाँ 350 एक्चुअली 400 है 200 200 में पहुंचने का ओके होटल में पूछिए कुछ को दीजिए हम ज़्यादा नहीं बोलते ओके। हैं वही पूछिए आइए। 300 300 हाँ जी 300 boleh gagah lah नहीं तो मेरा सस्ता होटल है ah सस्ता होटल है oh dia have booking 700 में Geng, boleh lah. Dia minta 300. Bajet aku 200. Dia pabak 400. Kita kurangkan jadi 300. Sebab aku tengok nak jalan ni dia lebih kurang setengah jam ke. Dengan beg ni, tak payahlah. Kalau taksi ni 7 minit je. Boleh. Map hai. कहाँ से आए कोलकाता ये बम्बई से आया नहीं, मैं तमिल हूँ.
தமிழ் தெரியுமா? தமிழா? ஆமாம். எப்படி பேசுறீங்க தமிழ்? நாங்கள் அங்கே 35 வருஷம் சர்வீஸ் பண்ணுறேன். எங்கே வேலை செய்யுங்க? அம்பத்தூர். நான் வந்து மலேசியாலேருந்து வரேன். மலேசியாலேருந்து வரேன். மலேசியா தமிழ். தமிழா? நான் மலேசியா பினாங்ல இருந்தீங்களா? மலாய் பேசுவீங்களா? Malay பேச தெரியாது. Abang ni boleh cakap bahasa Tamil. Dia pernah ada dekat Chennai untuk 35 tahun. Pernah kerja dekat Penang juga tapi tak pandai bahasa Melayu lah. Rata-rata kita jumpa orang yang boleh cakap bahasa Melayu, ada yang boleh cakap bahasa Tamil. Bila tahu banyak bahasa ni, okey lah. Bag ni pun. ரொம்ப நன்றி அண்ணா. பாப்போம். Sorry. Okey. Dia tahu cakap bahasa Tamil. Ini hotel kita. Nampak landscape pun dah cantik. Ni silver oak. Bukan dia. Mountain House. Salah hotel pula ni. Mountain House depan tu. Tapi sini semua banyak hotel lah geng. Semua cantik-cantik. Ni baru betul Mountain House. Ni baru hotel kita. Ni pun elok juga. Aku harap elok lah. Lawa juga lobby dia. Excuse me. Hello. Kat sini ni lah isu dia, tangga mereka ni. Aduh, dengan beg berat ni. Bilik aku pula kena tingkat 2. Jom. Okey geng, ni bilik kita untuk satu malam ni. Agak decent, agak nice. Untuk harga dia agak cheap. Wi-Fi password, where is it? Wi-Fi password, okey. Thank you. Sama balik. Bilik ayak dah. Okey, bersih semua ada. Ayak panas pun ada. Shower pun ada. Okey, ada satu almari kat sini. Cuma view tak berapa sedap. Tapi tak apa, daripada balcony kita boleh naik atas tengok view tang tu lah. Okey geng, letak beg dulu. Hampa tengok kunci depa ni. Pakai mangga biasa aja. Lawa lah pintu depa ni. Ni halaman dia. Ada juga trekking travel desk kalau nak ambil lah. Ada garden. Sebab ni lah aku suka Pokhara geng. Dia punya nature sangat cun. Bunga-bunga dia sangat cantik. Kita tak makan lagi. Dah pukul 3 dah. Kena pergi cari makanan dulu. Dia kata kalau jalan ke bawah ni, kita akan jumpa banyak kedai makan. Kat area ni kalau hampa tengok satu baris ni penuh dengan hotel. Aku tak tahu apa beza setiap hotel ni. Aku ambil hotel Mountain House tu sebab harga dia lah. Dengan aku nampak review pun cun, aku ambil lah. Jana Priya Takali. Kedai ni nampak macam elok je. Takali tali set, matka biryani. Takali tali set tu macam dalbat jugalah. Jom pergi makan benda tu jugalah. Kita pergi tanya dulu harga dia. Check dulu. Hello, hi, namaste. You have dalbat? Geng, boleh lah kat sini. Aku lapak dah. Nak cari yang betul-betul murah. Research semua ni bukan masa dia lah. Sagi pengsan ni. Tak adalah mahal sangat. Okey tak? Dia lebih kurang RM700. Mahal daripada kita makan semalam. Tapi yang semalam tu betul-betul local area. Yang ni of course lah banyak turis mai Pokhara semua tu. Tapi still tak ada lah mahal sangat. Boleh lah makan sini. Geng, ni lah makanan tradisional Nepal yang satu lagi. Nama dia Takali Tali Set. So aku ambil yang ayam punya. Okay, thank you. Oh okay, you can put here. Baik, dia letak minyak sapi sikit. Dia kata lagi sedap. Mendidih geng. Sambung balik. Aku ambil yang ayam punya. So kita ada ayam sini, kuah dal. Ni kita kena rasa. Ubi goreng, ubi masak. Ada macam yogurt, sayur hijau, ada acak. Berapa banyak acak ni sampai aku tak tahu apa. Ada apa padam. Timun dengan lobak putih. Macam healthy lah makanan ni. Padu lah. Yang ni bukan nasi lah. Ni dipanggil sebagai dindo ataupun lebih dikenali sebagai ragi, tepung ragi. So dia bagi dengan minyak sapi sikit. Kita rasa sikit. Sedap juga. Dia tak banyak rasa. Rasa blend lah. Tapi aku rasa dia sangat premium sebab sekali dengan minyak sapi. So kita start panas-panas gulai ayam sikit. Panas dia pemasak ni. Memang padu lah kualiti. Dari sini aku letak sikit gulai ayam. Agak sedap gulai ayam dia. Dia tak macam kari India tau. Dia kari ni dia lain sikit. Tak macam kari Sri Lanka juga. Kau punya rempah ni kita kena cari lah. Kena bawa balik. Kuah dal. Kuah dal ke ni? Ni macam pacedi. Benda manis. Aku tak suka benda-benda manis ni. Tak makan. Ni baru kuah dal. Okay, kuah dal. Right lah. Right. So ni ada macam benda pedas sikit. Kita mixing sikit lah. Kita rasa. Memang kau pedas. Acak oren, rasa tawar sikit. Kita ada acak merah. Pelam punya. Oh, pedas hilang. Pedas.
Hak ni acak limau. Banyak juga acak ya. Acak cabbage dan acak sayur hijau. Okey. Dah makan lagi. Best makanan tradisional depan ni. Geng, kita dah habis makan. RM600. Murah. Aku rasa macam aku jatuh cinta dengan makanan Nepal ni lah. Sedap. Sangat sedap. And then satu lagi, walaupun RM600 dan macam yang semalam pun, hampa boleh tambah nasi, kuah dal dengan sayur-sayur. Cuma yang ayam ke apa, hampa tak boleh tambah lah. And then satu lagi, kalau hampa tengok, diet dia lebih kepada high carb diet. Dia banyak letak benda carb, daging dia letak sikit je. So siapa yang nak makan banyak protein tu, mungkin hampa boleh order telur atau ayam ke atau kambing ke, semua ada. Dan macam biasalah, tempat tadi pun dia tak halal. Tapi kalau nak try juga, boleh ambil vegetarian lah. Kita akan sambung jalan ke Phewa Lake. Nak tunjuk hampa satu tasik yang cantik dekat sini. Ni siapa ni? Dia buat exercise CFC, pemain bola kot. Pokhara ni dia macam kawasan pedalaman. Tak silap aku kat sini mereka tak buat kot, protes semua. Wah, ni macam tourism punya street lah. Berpayung semua. Banyak kedai makan tepi-tepi ni. Kita dah makan dah. Wah, mereka boleh buat grill fish, geng. Semua nampak fresh. Kita dah makan dah. Banyak seafood lah kat sini. Yang ni crowd dia local dan juga turis. Tapi foreigner tak nampak lagi. Mungkin turis Nepal daripada negeri lain. Aku dah rasa macam tu. Ni tasik dia. Tasik ni agak cantik lah sebab dia punya view dia. Nama tasik ni adalah Tasik Phewa Lake. Sangat famous untuk boating. Tapi kita tak kot. Kita tengok je. Apa yang buat benda ni mahal, belakang tu, depan tu boleh nampak view Fishtail Mountain lah. Tapi sekarang ni dia macam berkabus lah, tak nampak apa-apa. Local suka main sini, ambil gambar. Posing padunya. Anjing sini semua pakai baju sejuk. Bagus apa bagi dia pakai tu. Geng, dah sampai Tasik, jalan-jalan saat baru aku teringat aku kena pergi somewhere else. Jom pergi sana dululah. 12 minit dari sini jalan. Tengok sikit money changer bagi apa? 141 US dollar. Lebih kurang sama lah. Tempat ni kira penuh dengan tourism punya business lah. Hiking ke, trekking ke. Banyak agensi kat sini. Barang-barang trekking pun daripada jual. Souvenir macam ni pun ada jual. Geng, tadi aku abang aku nak pergi somewhere, lepas tu tiba-tiba menghilang dan dah jadi gelap kan. Okey, benda tu aku tak boleh abang lagi. Benda tu agak surprise lah. Aku nak abang apa. Lepas ni aku akan balik dan rehat dululah. Prepare untuk journey esok pula. Journey tadi pun agak wild. Terima kasih semua. Hampa punya support ni memang jadi satu pendorong lah untuk aku teruskan journey aku, mission aku. Okey, tu je untuk hari ni. Selamat malam semua. Jumpa hampa lagi. Selamat pagi, geng. Pagi pukul 7 sekarang. Pagi-pagi aku buka hot water, tak ada air. So air sejuk sikit kita mandi hari ni. Tapi it's okay, not bad. Mungkin ada masalah teknikal dekat sini. Tapi tak apalah, travel mission, tak ada masalah. Hari ni kita nak explore satu tempat yang sangat special. Satu kampung pergunungan di Nepal. Benda ni mungkin hampa tak pernah tengok. Ataupun mungkin hampa tengok dalam bahasa lain. Tapi kali ni kita tengok dalam bahasa Melayu lah. Travel mission nak bawa hampa. Dan untuk pengetahuan hampa, untuk nak pergi kampung pergunungan ke atau area-area pergunungan kat sini, hampa tak boleh pergi macam tu je, geng. Kat sini wajib kena ada permit dengan wajib kena ada guide seorang. Guide yang ada license lah. Kita sekarang duk tunggu guide kita. Jom. Namaste Vasanji. You will be my guide today, is it? Yes. Tell about yourself. I'm Basant. I am 34 years old. Okay. I stay close to Pokhara. It's a village called Methlang, Sedi Height. It's a beautiful, peaceful, quiet village. Small Okay. village. Great. So there we can experience authentic Nepali experience. Likewise in the Siklesh where we are going today. Okay, sure. Thank I you. hope our journey will be fruitful. Okay, sure. Bila dah bayar untuk guide ni, benda-benda macam ni jadi senang. Dia tengah negotiate taxi. Geng, kita start journey kita sekarang. Jom. Can give it. Oh, this is not Japanese. This is my national language, Malay.
Malay. Malaysia. Genki desu ka means in Japanese, are you good? How are you? Okay, what else language that do you know? Japanese little, few Chinese words and Spanish few. Do you speak Tamil? No. Okay. Hampa pengikut travel mission, hampa mesti tahu aku ni jenis tak suka ambil guide semua. Tapi bila benda dah mandatory, kita kena ambil lah. Tak apalah, dia bukan akan jadi guide kita saja, dia akan jadi cameraman kita. Dia akan boleh buat banyak benda untuk kita. Okay, jom. Geng, kat luar hotel tadi, dia ada seorang taxi driver kat situ. Kita nak ambil transport nak pergi kampung tu, dia charge dalam 600. Kat luar ni 800 lah, 700 lah. Tak ada yang bagi 600. So, aku nak jalan patah balik di hotel, Sat. Ambil driver yang sama lah kot. Namaste Ji. Kat depan tu Annapurna Range, geng. Banjaran Himalayas juga. Geng, kita dah sampai dekat bus station. Tapi kita takkan ambil bus. Kita akan buat lagi local experience. Kita akan ambil jeep ni. And kebetulan jeep ni dah penuh, geng. Kita kena tunggu next jeep. So kita tunggulah. Sambil tunggu tu aku nak share dengan hampa. Sebab apa aku pilih specific village tu yang nama Sikles. Dia macam ni. Kat Nepal ni dia ada banyak kampung pergunungan. Yang paling famous adalah Gandruk. Tempat macam Gandruk semua ni disebabkan dia famous. Dia dah jadi sangat turisti tau. Dia everything turis punya experience. Tempat macam Sikles ni masih tidak disentuh oleh turis. Mungkin dalam 5 tahun yang akan datang, benda ni pun akan hilang lah. Kita tak suka buat apa turis buat. Kita kena buat apa yang local buat. So kita pilih local village, local experience. Fresh vegetable, fresh fruits. Geng, kami duk cari jeep lah. Kebetulan hari ni tak banyak jeep dia kata. And then ada satu bus nak gerak pukul 8.30 ni. Kalau kita terlepas bus tu, aku rasa next bus ni dalam afternoon lah. Rugi masa. Jeep pun tak ada. Local bus ni pun padu juga lah. Aku rasa best experience juga. Boleh lah. It will leave around 10-15 minutes. Okay, we take that. Okay, kita naik bus ni, bus local ni. Jom masuk dalam. Bus ni lagi murah lah daripada jeep, by the way. Are you inside? Okay. Yeah. Wah, a lot of things yang hampa tengok weh. Telur ada, barang makanan ada. Wah, ni pun terpadu juga experience ni. Yeah, I think anywhere is good for me. Cushion dia semua macam sofa no. Sofa luxury. Kat belakang ni hampa tengok weh. Siap bedsheet semua depa bawa pergi. Aduh. Bas ni betul-betul klasik punya bas lah. Seriously, aku tak expect bas macam ni. Baik lah bas dia. Sugar ada, telur ada. Wah, baik lah. Geng, cushion dia elok, sedap. Kat sini dia buat cushion cun. Tapi ada satu benda. Kaki ni, aduh. Nampak tu? Aku terpaksa duduk terkangkang, geng. Tu pun tak selesa lagi. Sebab bas dia memang kecil gila. Nampak ni? Atas. Dekat gila dengan kepala aku. Ni aircon. Aircon function kedap pun tak tahu. Tak aku tutup dulu dengan winter macam ni. Tapi best lah. Time buka tingkap ni, baru aku sedap something. Wah, logo Apple, geng. Pandangan luar. Geng, untuk guide ni kita tanggung dia punya cost transport sahaja. Selain pada tu, duit yang kita bagi untuk tour guide punya fee tu, tu je. Hampa tak payah bayar untuk makanan dia, tempat tinggal semua tak payah buat. Untuk guide, satu hari lebih kurang RM120 lah. Itu je charges dia. And then untuk permit nak pergi masuk Annapurna Range tu, dia lebih kurang RM85 macam tu lah. Okay geng, bas nak bergerak dah. As far yang apa boleh tengok keliling aku, sekali lagi tak ada langsung foreigner kat sini, semua lokal. Ni pun baru naik lokal juga. Kau tengok tu, paket guni pun dah naik dah. Alu, potato ayah. Tak bawang pula. Geng, apa tengok mereka buat naik barang masuk dalam bonnet bus ke orang kata. Guide aku kata sebab mereka ni banyak barang-barang tak cukup kat gunung tu. So mereka bawa mai daripada bawah ni. Serius lah, takkan tongges pun buat naik. Oh, okey, tongges tu tak naik. Maksudnya macam ubi, bawang, semua tu lah. Tak habis-habis lagi. Sampai hampa tengok laluan semua penuh dengan barang. Aku rasa bas ni barang lagi penuh daripada passenger. Kena duduk macam ni pula, geng. By the way, weather dia sedap gila, nyaman, berkabus. Maklumlah kan, dekat dengan banjaran Himalaya semua.
bas dah penuh dah. Dia duk stop setiap stop untuk ambil penumpang. Mana ada tempat dah. Tengok nak ke belakang. Tak habis-habis angkat barang weh. Letak kat belakang pula. Kalau kita kira jumlah penumpang dan jumlah barang kan, aku rasa barang banyak lagi lah dalam bas ni. And kita travel mission, kita enjoy semua benda-benda ni. Hampa pun tengok sekali dengan aku. Apa aku boleh tengok dekat bas ni, walaupun mereka tak kenal satu sama lain, tapi mereka ni macam masyarakat kampung kita. Sangat peramah dan sangat friendly, sangat innocent juga. Geng tak tahu sebab udara bersih ke apa, syok tidur weh. Aduh weh. Walaupun sempit-sempit dia pun syok gila tidur macam ni. Kapet dah keluar dah. Gengs, selepas sejam lebih kita lalu dekat jalan liku tu, berliku-liku semua, break sekejap, 15 minit, boleh nak pergi tandas ke apa ke. Sanji? Like Truth Farm and Restaurant. Tempat ni nama dia Chipli Mari. Buddha Memorial Park. Okey, ni semua betul-betul area perkampungan lah. Nampak tengok ada kambing semua kat sini. No foreigner. Ni dia duk bina apa ni? Kat tempat ni ada Truth Farm, fresh fish. Jom kita tengok. Trout. Oh, tu semua kolam ikan. Trout fish. They catch from where? From lake and they rear it here. Yeah. They bring. Fish farm, trout farm, benda ni. Nampak ikan ya. Aku boleh nampak. Tak sangka aku kat atas bukit ni depa boleh buat satu trout farm. Kat sini ada juga macam Memorial Park, Chipli Memorial Park, Buddha punya. Geng, kat sini kalau hampa tengok, ni Chipli Village lah, salah satu perkampungan dekat stop kita ni. Tengok rumah-rumah dia. Jalan pun hampa tengok berbatu. Beautiful traditional house. Yeah, beautiful. Local style, authentic house. Real Nepali experience homestay. Real, yeah. Homestay life. Kat sini ada potato farm. Tengok contoh rumah kat sini. Aku rasa kita akan visit banyak lagi dekat Sikles nanti. Tempat kambing meragut. Hay for the buffalo. Buffalo hay. Oh, buffalo hay. Dry grass for food ah. Oh, playing Nepali music. Dancing. Jalan-jalan macam ni pun kita lalu, geng. Ni bas ke jeep ni? Dalam keadaan macam ni pun mereka boleh nyanyi lagu, mereka happy, gelak-gelak no. Dalam kehidupan macam ni pun kita aja komplain lebih no. Syukurlah guys, lahir dekat Malaysia ni. Sebab benda ni tiap-tiap kali aku travel kat negara-negara macam ni, benda ni aku selalu fikir. Kat luar jalan berliku macam ni, kat dalam
Mereka duk nyanyi lagu, mereka duk have fun. Camping. Camping. Geng tadi tidurlah juga kejap dengan jalan yang mencabar, dengan landuk sebelah aku. Kaki dah mula sakit dah, payah nak tidur. Pening pun ada pening sikit. Jadi penat macam mana tau. Dia tak jauh mana pun, 35 km je. Cuma hampa tengok kan jalan dia. Sebab tu tak apalah, kita tempuh. Tengok ni, duduk go ya. Baby buffalo Benny. Buat turun dah Tongges dah. Geng, setiap stop ni depa stop dan depa keluar barang lah. Macam stop ni depa keluar Tongges. Tadi ada bawang, potato semua tu. Probably ni kita punya last stop sebelum kita sampai ke destinasi kita. Rasa sampai dah geng. Village dia. We are here. Ya, sick place. Okay. We'll get down. Ya. Dah sampai dah geng. Depa tok mana bag aku. Behind there I think. They put behind there. Kaki aku nak pergi macam mana ni. Aduh. Langkah. Oh, cramp. Aduh, cramp. Can I help you with your luggage? Yeah, wait, my leg is cramp. Cramp. No, it's okay. I just don't want to step on the potato and Purpose is a YouTube blogger. thank you. Macam mana aku nak buat dengan bag berat ni? Macam mana aku tak mau pijak makanan. Jalan dulu. Okay. Ada. Keluar dah. Permit check. Permit. Oh, okay. Okay, depan tu dia nak check permit, geng. So wajib kau bak apa? Turun je kena report dekat sini dulu, geng. Jom masuk dalam.